Ini cincin kawin Adam. Inilah merampas Adam daripada anak aku tu. Kau ingat kau boleh bahagia ke? Kalau dia orang bahagia, apa akan jadi Kak Fa? Voucher hotel. Dia suruh kita pergi honeymoon. Sekejap ini saya minta perasaan. Banyak apa? Ini bola. Seronoknya pergi honeymoon. Kenapa tak sedih, Fa? Risik pada hati. Isnin hingga Jumaat 7 malam. Terbaru di Akasia TV3.